What was that? What is this? Oh, that wasn't me. That was Putri. And she already apologized. Really? Shafinaz yang menjaga image allow your PA untuk repost benda ni. Eh, mengaku je lah you nak promote cafe boyfriend you. Boyfriend yang you curang dengan abang pilot Coleman tu. Wow. Are you going to apologize now? Pergi mana barang-barang ni? Umi. Ha, barang-barang ni nanti Shafinaz suruh Fatah hantar kat shop dia. Malam ni? Ya, malam ni. Tak boleh tunggu besok? Tak boleh lah, Umi. Esok dia nak launch. Habis tu nak pergi naik apa? Naik Grab? Ah, tak boleh. Umi tak bagi. Eh, bukanlah macam tu. Ni nanti kawan dia jemput Fatah and tolong Fatah angkat barang ni. No. Umi cakap tak boleh keluar rumah. Jap. Bagi Fatah call Aqeesha sekejap. Boleh.